81 times 36. 2916. Right. 42 times 62. 2604. Right. 72 times 19. 1368. Right. 36 times 47. 1692. Right. 44 times 46. 2024. Right. 60 times 48. 2880. Right. 77 times 40. 3080. 53 times 93. 4929. Right. 49 times 46. 2254. Right. 29 times 18. 522. 4162 times 6. 24972. Right.